Okay guys, Assalamualaikum and a very good evening. Can everyone hear me? Boleh, Miss. Yes. Dengar? Boleh, Miss. Okay, hari ini kita akan sambung example 4. Kita dah cari yang A hari tu, ingat tak? Kita dah settle yang A. Sekarang kita nak cari yang B. Okay, now dia cakap determine the Earth gravitational field strength at an altitude of 350 km. So kita nak tengok B ya. So maksud dia awak ada Earth. Okay, awak ada Earth. And then awak ada something, maybe satellite or anything dekat altitude of 350 km. So ini adalah height dia. Height dia adalah 350 km. And then awak akan ada radius dia. Radius of the Earth. And radius of the Earth ialah 6.4 times 10 to power of 6 meter. Jadi, Miss nak tanya distance dia berapa? Okay guys, distance dia berapa? Anyone? Radius tambah H. Very good. Thank you. So, distance dia adalah R. So, kita kena remember tau, kalau kita nak cari distance dia will always be from the center of the object sampailah lagi satu tu. So, dia adalah R, distance of the point mass. Radius of the Earth tambah dengan H. So, therefore, radius of the Earth is 6.4 times 10 to power 6 tambah dengan 350 km. So, kilometer ini awak kena tukar dia kepada meter. Therefore, awak akan dapat 350 times 10 to power 3 meter. Jadi, awak punya distance adalah, okay, Miss tak tekan kalkulator ni. Boleh tolong Miss tak? 6.75 darab 10 kuasa 6. 6.75 darab 10 kuasa 6. Thank you so much awak. Okay, dan kita dah dapat dia. Tapi kita nak cari apa sebenarnya? Kita nak cari gravitational acceleration dia. Apakah formula untuk gravitational acceleration? GM over R square. Gm over R squared. Alright, now G will always be constant 6.67 times 10 to power of negative 11 and mass dia adalah mass of the earth. Okay, dia adalah point mass punya mass. Dia adalah point mass. Okay, misalkan recap balik sikit ya sementara tu. Dia adalah point mass punya mass. Divided by your distance squared. So your distance is 6.75 times 10 to power of 6 squared. Therefore, awak akan dapat your gravitational acceleration 8.78 meter per second squared. Okay, boleh? Boleh ke? Boleh, Miss. Alright, okay, kejap Miss ubah. Miss ubah dia. Oh, by the way, Boleh, korang nak tahu Miss. satu benda tak? Laptop Miss gone. Gone. Miss punya motherboard rosak. Beli baru, Miss. Beli baru. Nak belanja ke? Alarm tak masuk. Allowance tak masuk, Miss pun gaji tak masuk. Ya, so gone lah. So Miss hantar repair. Kenalah 380. Stress Miss. Dia macam mahal lah. Miss nak tukar kedai so. Okay guys. Okay korang. Suruh Miss Shazza. Dia cakap dia tak pandai hardware. Dia pandai software je. Okay, once you guys are done, do let me know. Kita proceed ya dengan example 5. Okay, dan nanti bagi tahu ya. Okay. Alright guys, kita continue dengan example 5. Okay, boleh Miss continue? Boleh. Alright, now example 5. Korang buat ke tak ni? Okay, Miss nak test lah korang buat ke tidak. Okay, dia cakap apa? The gravitational field strength on the Earth's surface is 9.81 meter per second. Okay, betul lah.
So kalau dekat Earth surface, contohnya lah kan, so kalau dekat Earth surface lah, contoh awak ada test mass awak atas ni. So dia punya gravitational acceleration adalah 9.81 meter per second squared. Okay? Mana unit dia salah ni? Okay, calculate the gravitational field strength at point C at a distance 1.5 r from the Earth surface. Okay, maksudnya sekarang ini Earth awak. Okay, Earth kita lah kan, bukan Earth awak je, mestinya Earth juga. So this is our Earth, and then point C tu dia berada dekat sini. Okay, contohnya point C tu dia berada dekat situ. Jarak point C itu daripada surface Earth surface. Okay, jarak dia daripada Earth surface adalah 1.5 r. Okay, so maksudnya ini jarak dia lah. So jarak dia adalah 1.5 r. Korang kena tahu ini adalah Earth surface tau. Okay, ini adalah permukaan bumi. Okay, kalau siapa tak tahu buat nota sikit. Earth surface. Okay. Jadi where r is the radius of Earth. Okay, dia dah cakap dah. R ini adalah radius of Earth. R ini adalah radius of Earth. Dan awak kena ingat, dekat dalam Earth ini juga dia ada radius dia sendiri. So dia adalah radius of Earth. Sekarang dia minta kita cari gravitational field strength at point C. Dekat point C. Jadi formula dia sama je. Gravitational field strength sama dengan Gm over R squared. Okay, sebelum itu kita cari dulu R dia. Okay, R dia akan dapat apa? Macam mana awak nak buat R dia? Radius Earth darab 1.5. Sorry again, Afif? Radius Earth darab 1.5. Darab 1.5. Okay. Alright, sebenarnya kalau awak perasan, awak tengok ni, kita nak cari R. Kita tahu R adalah dari sini ke sini. Distance dia adalah dari situ ke situ. Jadi R dia adalah RE tambah dengan 1.5 RE. So sebenarnya Miss rasa korang fokus dekat yang ini je. Korang terlupa lagi kewujudan yang ini. Jadi korang akan dapat 2.5 RE. Jadi 2.5 and then kita tahu radius of Earth adalah 6.4 times 10 to power of 6. Okay, untuk radius of Earth, okay, benda-benda yang constant Miss beritahu siap-siap. Contoh untuk mass of Earth, radius of Earth ini semua, tengok soalan. Tengok list of constant. Okay, tengok list of constant. So bila awak darab ini, awak akan dapat radius of Earth awak berapa? Tolong jap Miss tak tekan yang ini. Dapat berapa guys? 6.4. Korang dapat berapa guys? Tolong jap tekan kat Miss. 160. 1.6 darab 10 kuasa 7. Okay, 1.6. darab 10 kuasa 7 meter. Okay, thank you so much. Thank you. Okay, jadi awak masukkan balik dalam formula ini. G awak will always be constant. Okay, and mass of your Earth is 6.24 kot. Miss pun dah lupa dah. 6 times 10 to power of 24. 6 times 10 power of 24 divided by your R. Radius awak, distance awak. Times 10 to power 7 squared. Tekan kalkulator, korang akan dapat berapa? Korang akan dapat 1.56 meter per second squared. Okay, boleh? Boleh. Boleh, alright. Boleh Miss. Okay, nice kalau boleh. Okay, ni untuk A tau. Ni untuk A. Ya saya, Faizatul. Kalau saya dapat jawapan sama tapi cara saya lain sikit. Lain tu macam mana? Lain tu saya guna formula AG tu tapi saya tak cari R awal-awal. Awak cari R dekat situ. Boleh je, janji dapat jawapan. Yang penting awak pakai formula AG. Boleh. Saya tahu cara awak macam mana. Okay. Kenapa korang semua pakai Powerpuff Girl punya DP ni? Exhausted ke? Dia jadi trio. Trio. Siapa trionya? Faizatul, Anis dengan?
Kadisha. Rose. Rose, okay gitu. Rose. Gitu. Powerpuff Madam Girls. Miss nak join ke? Miss jadi Aduh. profesor dia ni. Takut ni mojo, dua mojo tu je lah. Jahat sikit kan. Okay. Okay. Boleh, Miss, Boleh lah boleh. Miss nanti join korang Okay, next one. Weight of a rock of mass 2.5 kg at point C. Macam mana kita nak cari weight? Okay, dia suruh kita cari weight of a rock. Weight batu lah. Yang jisim dia 2.5 kg dekat point C. So dekat point C ni awak anggap awak ada batu. Dan dia punya mass adalah 2.5 kg. Macam mana kita nak cari weight? Apa formula weight? Mass darab gravitational force. Gravitational force, gravitational acceleration. Acceleration. Okay, bukan Miss tegur awak salah ni sebab Miss takut awak confused. Okay, mass awak adalah 2.5. Okay, Miss nak tanya, dekat point C ni, G awak berapa? G korang berapa? Dekat point C? 1.56. 1.56. Very good, Danish. Okay, so tekan calculator, korang akan dapat, Miss pun tak tahu, 3.9 kot. 3.9 Newton. Okay? So, kenapa? Kenapa kita guna 1.6? 1.56 sebab dekat surface of the earth dia adalah 9.81 meter per second squared. Tetapi kalau dekat point C kita dah cari dia adalah 1.56 meter per second squared. So, benda penting yang korang kena tahu cara penulisan dia. So, gravitational acceleration sama je dengan G. Dua-dua ini masih gravitational acceleration. Okay, boleh? Boleh Miss. Boleh Miss. Alright. Okay, kalau boleh Miss proceed dengan example 6? Boleh. Boleh. Yang lain okey tak ni? Miss dengar suara Danish. Okay, Miss. Okay, Mak Daniel baru boleh dengar suara. Aiman Hakimi okey? Okay, Miss. Alright. Ya Allah. Dia macam tak bermaya Aiman Hakimi. Okay, Miss proceed dengan example 6. Ada yang nak salin lagi ke? Okay, Andi. Okay, Andi. Mantap Andi. Okay, nice. Okay, kita pergi example 6 ya. Okay, example 6, Miss memerlukan korang untuk fokus betul-betul. Okay, korang dah try jawab? Okay, kita tengok Dia cakap, figure below shows an object A. Okay, dia ada object A. So, object A at distance 5 km from the object. So, maksudnya from the object B. So, distance object A sampailah ke object B adalah 5 km. Okay, and then lepas tu dia cakap apa lagi? Dia cakap, mass A is 4 times of mass B. Maksudnya, mass A awak adalah 4 kali ganda dengan mass B awak. Okay, lepas tu dia cakap lagi, determine the location. Okay, bila dia cakap perkataan location, korang buat nota sikit. Sebenarnya dia minta distance je. Okay, dia minta distance. Location of a point on the line joining both object. Okay, maksudnya dekat antara objek A dengan objek B ni akan ada satu point. Okay, Miss label lah. So, Miss buat. Maybe kat sini point C. Okay, joining both object from B. Okay, so maksudnya point C ni Miss anggap daripada B lah. Okay, at which the net gravitational force dia adalah 0. So, dekat point C ni net gravitational field strength dia adalah 0. Maksudnya AG net dekat point C ini adalah kosong. Dan kita tahu dia akan ada attractive force. So, literally C ini dia akan attract to B. Jadi kat sini akan jadilah AGCB. Korang tulis subscript korang elok-elok sikit lah. Miss macam tak cantik lah Miss tulis. And then dekat sini ada AGCA. So, korang kena tahu bila dia cakap net adalah total. Ataupun dalam bahasa Melayunya adalah jumlah. Therefore, okay, korang tengok AGCB. Tengok anak panah Miss arrow Miss. Dia adalah positif. And then AGCA dia adalah negatif. Jadi kejap ya adik-adikku. Okay, jadi
AGCB. Okay, AGCB sebab dia ke kanan dia positif kan. So dia tambah lah kan. So kita akan tambah dengan AGCA. Tapi AGCA ni negatif sebab arrow dia ke kiri. So negatif AGCA. So equals to 0. Sebab apa? Sebab dia cakap net dia adalah kosong. Itu dia punya hint Net dia cakap total gravitational field strength dekat point C ini adalah kosong. Okay, so bila korang susun balik equation ini, korang akan dapat AG CB equals to AG CA. So apa yang Miss buat adalah, what I do is I bring this negative to the right hand side. So ni left hand side, ni right hand side kan. So dia akan jadi positive. Dan kita tahu formula untuk gravitational field strength adalah Gm over R squared. So awak tulis je dulu. So ini akan jadi G, stress. So dekat sini dia akan jadi Gm. Tapi kita akan ambil point mass. So point mass dia adalah B. So GmB, mass of planet B or object B, divided by RCB squared. So maksudnya distance from C to B equals to G darab dengan point mass dia adalah A. Mass of A bahagi dengan RCA squared. So kiri kanan sama. Apa yang Miss boleh potong? G. Very good. G. So okay, so kita tinggallah dengan MB over RCB squared dengan MA over RCA squared. Okay, sekarang apa yang Miss nak fokus? Miss nak tengok distance dia. Okay, Miss nak tengok distance dia. Alamak, banyak sangat conteng kejap Okay, cuba tengok daripada point C ke B. Okay, awak tengok contoh kalau Miss kata daripada point C ke B adalah X. Sebab Miss nak cari distance dia daripada, tengok ayat dia. Dia cakap determine the location of a point on the line joining both object from B, dari B. Okay, dari B. So Miss nak cari jarak B ke C. So Miss nak cari X. Okay, kalau B ke C dah jadi X, jadi C ke A adalah apa? Siapa tahu? 5 tolak X. 5 tolak X. Tapi ini adalah kilometer. Jadi dia adalah 5 times 10 to power of 3 minus X. Okay, boleh? So ini korang kena compare dia dengan 5 kilometer ni. So dapatlah jarak dia. Alright. Okay, settle yang ini. So Miss akan masuklah. So Miss tahu jarak daripada B ke C adalah X dan C ke A adalah 5 times 10 to power of 3 minus X. Okay, so Miss akan masukkan je. Okay, sebelum tu Miss nak tanya, mass A berapa? Mass A berapa? Berapa Miss boleh ganti mass A tu? 4 mass B. 4 mass B. Sebab dekat soalan dia dah bagi tahu dah. The mass A is 4 times of the mass B. So 4 mass B. Betul lah 4 mass B. And then kita tahu RCB adalah X squared. RCA adalah 5 times 10 to power of 3 minus X. Tapi kita squarekan dia lah. Okay, kiri kanan sama. Miss boleh potong. Apa yang Miss boleh potong? Ini matematik Miss akan ajar math sekarang. Apa yang Miss boleh potong sekarang? MB. MB. Okay, very good. So lepas potong MB, awak akan dapat 1 over X squared equals to 4 5 times 10 to power of 3 minus X squared. Okay, what is the first thing kita kena buat kalau dapat soalan macam ni? Darat silang. Sebelum darat silang. Expand. Expand. Expand benda lah ni dulu ya. So, kejap. So, expand dulu. 5 times 10 to power of 3 minus X darab dengan 5 times 10 to power of 3 minus X. What you can do, ini darab dengan sini. Ini darab dengan ini. X alamak. Okay, korang sambil try buat juga sendiri. Darab dengan ini. Negatif X darab dengan ini dan ini darab dengan ini. So apa yang awak akan dapat? Awak akan dapat. Kejap, Miss minta. Kejap. Okay, so awak akan dapat 2.5 times 10 to power of 7 minus 10 times 10 to power of 3x plus x squared.
Okay, Miss buat terus tau. So nanti kalau siapa ada masalah ni, better Miss balik So lepas tu Miss akan substitute balik lah. So 1 over x squared equals to 4 over 2.5 times 10 to power 7 minus 10 times 10 to power of 3x plus x squared. Now baru Miss akan buat darab silang. Miss akan buat darab silang. So darab silang lah. So bila awak ada darab silang, awak akan dapat ni 2.5 times 10 to power 7 minus 10 times 10 to power of 3x plus x squared equals to 4x squared. What I'm going to do now, Miss akan bawa left hand side ke belah kanan. I'm going to bring left to right. So ambillah 4x squared tolak dengan x squared, awak akan dapat 3x squared plus 10 times 10 to power of 3x minus 2.5 times 10 to power of 7 equals to 0. And this is quadratic equation. Masukkan dalam calculator. Quadratic equation. Masukkan dalam calculator. Put the values in calculator. Put values in calculator. So cuba letak dalam calculator. Korang dapat berapa x korang? Korang akan dapat x berapa? Okay, Miss tunggu. 1666. Okay, very good. Another one, how much do you get? Katanya you ada 2 answer kan? Negative 5,000. Okay, very good. So, satu adalah 1, kenapa tak tulis? 1,666.6 meter and another one is negative 5,000 meter. Tapi kita tak akan ambil 5,000. Kita akan ambil yang positif. So, this is the answer. Okay, boleh nampak tak Miss ni? Okay, Miss bagi masa untuk korang brain dia soalan ini. Ataupun korang nak tulis macam ni pun boleh. So, x equals to 1.67 times 10 to power of 3 meter. So, dua-dua jawapan ini boleh diterima. Oopsie. Okay. Alright, Miss bagi masa untuk korang fahamkan soalan ini dan salin. Okay, Miss tak bagi banyak masa tau sebab Miss nak kejar something. Tak tahu lah kejar apa tapi nak kejar. Saya dah Miss. Dah okay yang lain? Dah. Alright. Boys? Dah Alright, okay, kita proceed ya. Okay, besok kita proceed. Miss nak awak kembali kepada example 3. Okay, example 3. Okay, korang cuba tengok example 3 ni, Miss ada buat kesalahan sikit ke arrow dia. Okay, kita tengok example 3 ya. So, sebenarnya, okay, ini kan padam ni. Okay, sebenarnya arrow dia adalah sebegini. Okay, dia sepatutnya F1 on 3 dan dia juga adalah F1 on 2. Okay, jadi dekat sini dia akan jadi radius dia lain juga lah. Sini akan jadi radius 1, 2. Sini radius 1, 3. Oh, jalan kira dia sama je. Cuma yang ini, arrow ni. Apa yang Miss betulkan ni, Miss highlight dengan warna pink. Okay. So, ini Miss betulkan. Ini dengan arrow ni. Okay, korang betulkan tau. So, sepatutnya korang akan dapat macam ni. Kita tahu arrow ke kanan dia adalah positif. Arrow ke kiri dia adalah negatif. So, therefore, kita tahu dekat F3, net dia akan 0. Jadi, dia adalah F13 tambah dengan negatif F12 equals to 0.
Therefore, dia akan jadi F13 equals to F12. Okay, boleh? So ini sepatutnya. And then the rest is correct. Okay, the rest is correct. So yang mana Miss betulkan adalah ini. Korang highlight, Miss highlight dengan warna pink ya. So kejap cara penulisan tau. Ini adalah cara penulisan. So yang ini orang Miss refer lecturer lain, diorang cakap better aja cara ni. So ini semua salah. Dan daripada sini semua dah betul. Cuma awak tengok je lah balik. Awak betulkan balik yang macam ini. Kejap ya guys. Lagi Miss bagi masa untuk korang check balik. Kenapa Miss tak boleh padam apa yang Miss nak padam ni? Stress. See, I cannot erase 31 ni. Tak apalah. Yang penting korang betulkan ini. Yang lain semua tu betul je. Okay, korang betulkan yang ini yang penting. Ini dengan ni. Yang Miss pangkar ni padam je. Yang lain semua tu dah betul dah. Okay, boleh guys? Ini adalah cara penulisan yang betul. Sorry ya. Miss tak nak ajar sesat korang. Okay, once you guys are done, do let me know ya. Okay, dah ke guys? Dah. Okay, kejap. Mesti try lagi sekali. Boleh padam ke tak ni? Okay, dah boleh dah. So, dia benda yang sama je. Cuma Miss nak betulkan dia akan jadi sebenarnya R1. Dia akan jadi R12 squared. Yang kat sini akan jadi R13 squared. Macam ni Miss tulis terbalik. Yang tu je Miss nak betulkan sebenarnya. R12 squared, R13 squared. So yang lain tu dah betul. So you don't have to worry. Yang lain tu dah betul. Ini je Miss nak betulkan. Okay, boleh? Okay, once you guys are done, do let me know ya. Miss nak proceed. Miss, nak example 5 tadi boleh? Boleh, kejap ya. Afif, Miss settle dengan kawan awak. Korang dah ke? Example 3? Dah betulkan balik? Dah. Dah. Yang lain dah ke? Okay, you guys don't have to worry. Nanti Miss screenshot, Miss hantar dekat dalam group kita. So you nak example apa Afif? Example 5. Yang ini ke? 6. 6. Okay. Oh, 6 tadi awak tak settle lagi Ke awak try buat sendiri? Sikit je lagi. Okay. Oh, by the way, Miss minta maaf tetapi Miss terpaksa kacau waktu cuti korang esok. Boleh ke? Kejap je. I think it's going to be around 1 hour. Sebab Miss tak nak replace kelas lah. Tak apa Miss. Boleh je. Subjek lain pun ada kelas. Oh ya ke? Bukan Miss je lah. Bukan. Tak, Miss jujur Miss katakan Miss tak nak kacau. Tapi Miss terpaksa kacau sebab Miss tak boleh fikir hari apa lagi Miss nak replace. Okay? Boleh ya? Pukul 11. Pukul 11. Miss anggarkan kita habis paling lambat pun 12 suku lah. I'll try my best. Okay, Afif, are you done? Done Miss. Alright, okay, now let's proceed with new parts for today. Okay, so hari ini kita akan belajar 7.2 which is gravitational potential energy. Okay, kita akan belajar gravitational potential energy. Okay, the first learning outcome is you need to know how to define gravitational potential energy. Jadi awak kena tahulah bagaimana nak define gravitational potential energy. Alright, so apakah definition of gravitational potential energy? Okay, dia adalah work done by siapa? By gravitational force to bring a test mass from infinity to a point.
Okay, sebenarnya dia adalah word done by. Okay, circle perkataan by ni ya. Okay, sekejap lagi ada reason kenapa Miss tanya. Okay, word done by. Okay, so literally apa yang dia cakap? Dia cakap sebenarnya, okay, dekat infinity. Okay, dekat infinity. Allah, my infinity kalau. Okay, dekat point infinity. You know, infinity is somewhere very far away. So, dekat infinity ini, awak nak bawa test mass. Okay, contoh Contoh test mass ni satellite. Okay, ini test mass. Okay, awak nak bawa test mass kepada satu point. Okay, kepada satu point. Contohnya kepada point A. So, bila awak nak bawa test mass itu kepada point A, awak perlu ada work done by gravitational force. Dia akan ada work done by gravitational force. Itu je maksud dia. So, in order for you to bring a test mass, contohnya satellite, contohnya satellite, daripada infinity, ini infinity ya, infinity kepada satu point. Contohnya point dia point A. Okay, point itu dia akan ada gravitational field strength lah. Dan dia adalah work done by gravitational force. Okay, so apakah yang dimaksudkan dengan infinity ni? So, infinity ini maksud dia adalah somewhere very far away. Very far away. Maksudnya kita pun tak tahu sebenarnya infinity tu dekat mana. Kita cuma akan cakap dia somewhere very far away. Okay. Okay, so far so good. Boleh faham tak? Ada apa-apa soalan? Kids, do you have any question? No. No. No confirm Okay. Okay, selepas itu, okay, itu sahaja. Itu je definition of gravitational potential energy. So apa yang awak kena tahu bila awak nak cakap, awak nak define dia, awak cuma cakap macam ni je. Oh okay, dia adalah work done by. By siapa? Okay, work done oleh gravitational force. Okay, untuk buat apa? Untuk bring a test mass from infinity to a point. Okay, from infinity to a point. So bila awak nak ingat, awak ingat gambar raja ni pun dah boleh dah. So from here you can make your own sentence. Okay, ni tak patut buat kotak. Okay, you can make your own sentence. Okay, that's the first learning outcome. Dah habis salin? Guys, dah habis salin? Dah, Miss. Dah. Okay, so Dah. now kita nak tengok the next learning outcome. So the next learning outcome is use what? Use gravitational potential energy. So awak dah kena faham tau kenapa Miss sangat pentingkan learning outcome. Supaya awak kena tahu, oh okay, bila perkataan use maksudnya awak kena guna formula. Kena guna formula. Okay, now tadi kan Miss cakap, ada satu ayat Miss cakap work done by. Work done by. So, bila work done by, Miss nak tanya dia positif ke negatif work done awak? Positif or negatif? Work done by, chapter 5. Negatif. Very good, Fang. Alright, dia adalah negatif. Okay, bila ada perkataan work done by, dia adalah negatif. Kalau work done on, dia adalah positif. Sekarang, kalau awak baca balik definition of gravitational potential energy, dia adalah the work done by. By siapa? By gravitational force. Jadi awak kena faham perkataan by itu. Okay, dan ini Miss akan recap chapter 5 balik dan kita tahu work done dia akan sama dengan energy. Okay, contoh energy yang kita guna kat sini adalah potential energy, gravitational potential energy. Yang ini Miss tunjuk je tau. Nanti equation Miss tulis. So, dia akan dapat, kita tahu G_m_m over R. Okay, ini adalah formula work done dia. Tetapi, Miss akan, distance dia akan ada dua distance. Satu dekat infinity dan satu lagi dekat a point. Contohnya macam point A. Okay, contohlah, contoh. Satu kat infinity, satu dekat point A. So, bila Miss substitute dia,
Miss akan dapat, Miss nak tanya, kalau 1 over infinity korang dapat berapa? 1 over infinity korang akan dapat berapa guys? Ingat tak chapter 1 kita? 0. 0, very good. So awak akan dapat 0. So awak akan tinggal je lah dengan equation negative GMM over R. Sebab itu dia ada negatif. Okay, sebab satu dia adalah work done by. Kenapa? Sebab dia adalah work done by. And kita tahu work done sama dengan energy. Therefore, you punya gravitational potential energy formula dia adalah ini juga. Okay? So, kejap. Kalau korang nak salin, Miss bagi masa. Tapi bagi Miss habis tulis dulu ya. Okay, so formula dia adalah U equals to negative G M over R, where G is universal gravitational constant, which is berapa? Berapa yang nilai dia? Dia adalah 6.67 times 10 to the power of negative 11. That M besar adalah point mass and M kecil adalah test mass, and then R adalah distance between distance between test mass and point mass. Okay, apakah unit untuk energy guys? Apakah unit untuk energy? Anyone? Joule. Joule, very good. Unit dia adalah joule, J. Okay, unit dia adalah J. So, negatif ini, kenapa ada negatif ini? Sebab dia adalah work done by. Sebab dia adalah work done by. Ataupun satu lagi sebab dia, ni tadi Miss dah explain lah, minus sign tu dia indicate sebenarnya gravitational potential energy dekat surface of the earth ni kurang daripada dekat infinity. So contohnya awak ada earth and then awak ada satu lagi dekat infinity. So sebenarnya U dekat sini adalah kurang berbanding dengan U dekat infinity. Dia adalah tinggi. So itu sahaja. Okay, boleh faham? Okay, kejap Miss bagi masa korang salin ya. Okay, boleh nampak ke? Alright. Once you guys are done and korang faham, tekan nombor 1 di chat box. Sekiranya anda 50-50, tekan nombor 2 di chat box. Okay, kalau dah siap tu boleh continue dengan example 7 juga ya. Okay, lepas korang set, continue dengan example 7 tau.
Okay guys. Okay guys, boleh Miss proceed dengan example 7, is it? Boleh Miss proceed? Boleh, Miss. Okay, ni example 7. So korang try buat. Okay, once you guys are done with example 7, tekan nombor 1 kat chat box ya. 1 dan 2, Ikmal, macam mana Miss boleh bantu awak? Kenapa 1 dan 2? Ikmal Amin? Ikmal Amin? Ya, saya Miss. Okay, kenapa? Awak ada masalah kat mana tu? Saya kurang faham dengan formula je. Tak faham formula? Kena buat exercise dulu kot. Buat exercise dulu. Okay. Try dulu ya. Okay, awak cuba buat example 7 dulu. Okay, Miss tak nak bagi bagi banyak sangat masa tau. Zahir ada Zahir? Oh, Zahir sekarang pakai akaun MOE Miss, Yes, Fang? saya nak tanya tentang gravitational potential energy tadi. Energy, About what? gravitational potential energy. Okay, gravitational potential. This one is it? I mean, Okay. the energy don't have negative signs in it. Energy tak negative sign? Negative sign? I mean, only work done ada negatif, tapi energy tak ada negatif. Dekat mana Miss buat? Okay, Miss dekat sini. Ni ada? Both ada. Tengok ni. Ini pun ada. Both ada negative sign. Energy pun ada negative sign. Yep, ada. Energy pun akan ada negative sign. For this case only kita akan letak negative sign. Sebab kita samakan dia dengan work done dengan gravitational potential energy. Jadi that's why Miss tunjuk from this equation. Okay, bila Miss tunjuk dia and then kita dapat work done equals to negative GMM over R kan. And then bila you samakan work done dengan potential energy, you akan letak negatif itu juga. Okay. Okay, boleh ya? Okay guys, jom kita discuss example 7. Boleh? Okay, mesti discuss tau. A satellite of the Earth has a mass of 100 kg and is at altitude of... Okay, bila dia cakap altitude ni, okay, untuk tak nak confusekan korang tulis dalam bahasa Melayu. Dia adalah ketinggian. Ketinggian of 2 times 10 to power of 6 meter. Tu satellite ya. What is the gravitational potential energy of the satellite Earth system? So apa yang korang kena faham, contohnya this is your Earth. Okay, our Earth. Ini Earth kita. Dan ini adalah satellite kita. Okay, ketinggian satellite kita adalah berapa? 2 times 10 to power 6 meter. Dan kita akan ada radius of Earth juga. So radius of Earth kita adalah 6.4 times 10 to power 6 meter.
Jadi jarak kita daripada satellite sampailah ke center of earth kita panggil dia R. Jadi Miss nak tanya, R awak apa dia? Apakah R awak? 8.2 kuasa darab 10 kuasa 6. Berapa? 8.2. 8.4. 8.4 kot. So awak akan ambil altitude, okay very good. Okay. Awak akan ambil altitude itu tambah dengan radius of earth. So altitude itu adalah 2 times 10 to power of 6 tambah dengan radius of earth, which is 6.4 times 10 to power of 6. So awak akan dapat distance awak 8.4 times 10 to power of 6 meter. Dah dapat itu, dia minta kita cari gravitational potential energy. Apa yang awak kena buat? Masukkan je dalam formula. Gravitational potential energy equals to Gmm over R. Jadi, dia akan dapat negative 6.67 times 10 to power of negative 11 darab dengan point mass. Point mass adalah mass of earth. Okay, ini adalah point mass awak. Iaitu 6 times 10 to power of 24 darab dengan test mass iaitu 100 kg. Bahagi dengan R. R awak dah cari. 8.4 times 10 to power of 6. Jadi gravitational potential energy awak adalah negatif. Wajib tulis ya. 4.76 times 10 to power of 9 joule. Okay, boleh? Untuk topik ni korang wajib tulis negatif. So, ini adalah point mass. Dan ini adalah test mass. Okay, boleh? Boleh Miss. Yang lain okey ke? Okay, Miss. Darshan, are you okay Darshan? Okay, Miss. Alright. Okay, boleh Miss continue? Guys, may I? Boleh Miss. Yang lain? Miss. Confirm? Boleh, Miss. Miss tak tahu tau korang punya kepantasan menulis. Kalau Miss tulis agak cepat, so Miss tak tahu korang. So, okay ke untuk Miss proceed? Okay je. Okay je. Okay, nanti siapa yang tak sempat nanti, okay, Roger Miss. Alright. Okay, next question. Dia cakap, after our sun exhausts its nuclear fuel, its ultimate fate may be to collapse to a white dwarf state. Okay, kalau siapa yang minat astronomi, korang akan tahulah macam mana sun is formed dan macam mana bintang is formed. So it's very very interesting. So kalau Miss suka astronomi juga menarik. Okay, so sorry out of topic. So mula-mula awak ada sun. Okay, awak ada sun lah. Okay, lepas itu sun awak ni dia penat. So dia dah tak ada dah nuclear fuel dia. Lepas dia tak ada nuclear fuel, dia akan jadi white dwarf. Okay, so ini adalah white dwarf lah contohnya. White dwarf. Okay, in this state, okay, dekat white dwarf state ini, dia akan ada mass yang sama. Maksudnya dia akan ada mass yang sama, maksudnya dia akan ada mass of sun. Tetapi radius dia sekarang, okay, dia cakap kan, approximately the same mass. So kita akan, tak adalah kita ambil approximately, kita akan ambil the same mass lah. And dia akan ada radius dia equal to radius of earth. Okay, maksudnya radius white dwarf ni sama dengan radius of earth. Okay, now calculate the gravitational potential energy associated with a 1 kg object at its surface, dengan 1 kg object dekat surface of white dwarf ini. So ini 1 kg lah objek ini. So dia minta kita cari gravitational potential energy. So pakailah formula ni, negatif Gmm over R. So di mana awak punya G adalah constant 6.67 times 10 to power of negative 11 and M besar awak, point mass. So mass untuk white dwarf ini akan sama dengan mass of sun. Jadi mass of white dwarf ini adalah
2 times 10 to power of 30 kg. And mass objek yang associated atas dia, duduk atas surface of white dwarf ini adalah 1 kg. Bahagi dengan R dia. R dia berapa guys? Berapa? 6.4 times 10 to power of 6. Very good. 6.4 times 10 to power of 6 meter. Sebab apa? Sebab sekarang objek tu berada dekat atas surface. So ini surface dia. And then dia dah cakap dah, kalau dia atas surface, kita akan ambil radius dia. Radius of white dwarf ini. Tapi dia dah cerita dah, dia dah kata radius of white dwarf ini sama dengan apa? Sama juga dengan radius of Earth. Sebab itu Miss ambil 6.4 times 10 to power of 6. Okay, jangan tunggu jawapan daripada Miss. Korang pula bagi jawapan kat Miss. Dapat berapa? Hai, tekan kalkulator pun lama. Aduhai. Macam mana tu? 2.08 times 10 power of 20. Times 10 to power of 13 joule. Okay, boleh? Miss, 20. Ya. Power of 20. Power of 20? Kenapa Miss dapat power of 13 Korang tekan jap. Dapat berapa? Power of 13 Miss. 13. Okay, cuba tekan balik kalkulator. Sebab Miss tekan dapat Power of 13. Oh ya, Dapat 13. 13. 13 Okay. Aha. Alright. Okay, boleh ke guys? So, soalan macam ni. Korang kena imajinasi, korang kena kuat sikit lah. Tapi jangan kuat, tapi korang lukis lah situasi dia macam mana. Okay, boleh? Ahmad Daniel, okay ke? Ahmad Daniel hilang lah. Internet dia masalah, Miss. Oh ya, dia beritahu kat awak Dia cakap hari hujan, Miss. Dia duduk mana Dia orang mana? Johor Tak tahu pula, Miss. Oh, tak tahu. KL. Merepek lah Daniel, sabar. Andi ya sabar. Korang orang KL. Betul ke? KL hujan ke? Okay, tak apa. Okay guys, boleh Miss proceed atau korang tengah salin lagi? Okay guys, may I proceed? Boleh, Miss. Boleh. Okay, mari kita proceed. Okay, now yang ini sangat senang lah. Oh, Miss lupa nak cakap. Okay, korang balik kepada nota ni. Nota gravitational potential energy ni. Kita ada lagi satu formula. Formula ini kita guna dalam chapter 5. Okay, kalau cakap pasal gravitational potential energy, apakah lagi satu formula dia? U equals to apa? MGH. MGH. Okay, simple. That's all. Okay, boleh? Okay, sorry. Okay, mari kita teruskan. So, U equals to MGH lah. Alright, so for this one, dia cakap a book of mass 600 gram. Okay, mass buku awak adalah 600 gram, has a 12 joule of gravitational potential energy. Okay, how high is it above the surface of Earth? Okay, so awak nak pakai formula apa cari ni? Dia cakap dekat surface of, actually dia cakap is it at the surface of Earth? At the surface of Earth. Okay, mula-mula Miss lukis je lah, korang tak lukis pun tak apa. So ini Earth, okay, contohnya buku tu berada kat sini. Okay, Miss nak tanya, dia kata dia dah bagi dah gravitational acceleration dekat surface of Earth adalah 9.81 meter per second squared. So macam mana kita nak cari dia punya height? Height. Macam nak cari height dia. Berapa ketinggian dia daripada surface of Earth? Berapa ketinggian buku tu daripada surface of Earth? Anyone? Nak pakai formula apa? MGH. MGH je. Ni simple je So U dia dah bagi 12 joule. Mass of the book 600 gram. Tukar kepada kilogram. And G awak dekat surface of the earth is 9.81. Dan awak akan dapatlah height dia 2.04 meter. Okay, boleh? Okay, ni korang confirm boleh. Okay, Miss nak bagi korang masa 1 minit untuk bertenang. Sebab lepas ini Miss akan bagi Miss nak buat soalan derive.
Okay, you guys done? Example 9? Dan. Dan ni senang je. Okay, this one. Okay, yang ni Miss nak korang fokus betul-betul ya. Okay, next learning outcome. Kita akan belajar derive. Okay, derive and use escape velocity. Okay, derive and use escape velocity. Sebelum itu, sebelum masuk derive dan gunakan formula escape velocity, Miss nak explain what is escape velocity. Apakah itu escape velocity? So, escape velocity adalah minimum velocity. Dia adalah minimum velocity yang diperlukan, required by a mass. Okay, mass ini adalah maksud dia object that has mass. Object that has mass. To escape completely from gravitational field, okay? To escape completely from gravitational field to infinity in outer space. So, maksudnya sekarang, contohnya kita akan ada gravitational field lah. Okay, contohnya ni gravitational field Miss. Okay, contohnya and then ni Earth, contoh ni contoh je tau. So, sekarang awak nak hantar satellite. Awak nak hantar satellite dekat infinity point. Okay, infinity point dekat outer space. So, in order untuk awak hantar dia, awak kena make sure satellite ini dia ada satu velocity. Velocity ni kita panggil escape velocity. So, velocity ni dia adalah minimum velocity to escape. Okay, dia adalah minimum velocity required to escape. Untuk lepaskan diri to escape to infinity. Alright, so maksudnya kalau awak dah capai minimum velocity ni baru awak boleh escape. Contoh, kalau awak punya velocity kurang daripada escape velocity, maksudnya awak tak boleh escape. Okay, tak boleh escape. Tetapi kalau awak punya velocity tu dah sama ataupun lebih daripada escape velocity, baru awak boleh escape. Baru awak boleh lepaskan diri, lepaskan awak punya roket ke satellite ke to infinity, dekat outer space. Alright, so bila dekat infinity, okay, one more thing that yang korang kena tahu. Okay, kejap ya. So, bila dekat infinity ni, at infinity ni, awak punya potential energy dah jadi kosong. Gravitational potential energy awak jadi kosong. Remember, dekat infinity dia akan jadi kosong. And awak punya final kinetic energy akan jadi kosong juga. Okay, dia akan jadi kosong. Kenapa dia jadi kosong? Sebab apa? Sebab dekat infinity kita anggap dia maximum height. So, bila maximum height, apa yang kosong guys? Apa yang kosong kat maximum height? AG. Acceleration. Acceleration. Terkejut Miss. Dekat maximum height apa yang kosong? Kinetic energy. Velocity. Terima kasih. Velocity awak akan kosong. Sebab itu awak punya kinetic energy final adalah kosong. Sebab kita tahu formula kinetic energy, tak kisahlah final ke initial kan Miss buat random ya. So sebab kita tahu formula kinetic energy adalah half mv squared. Kalau awak dekat maximum height, awak punya V ni dah kosong. Sebab itu awak punya K adalah kosong. Okay. So satu lagi, kalau korang suka tengok cerita kan, Interstellar ke whatever nonsense cerita tu yang pasal pergi outer space, korang akan perasan dia terapung. So bila dia terapung tu dia dah maksudnya dia dekat infinity point lah. So dia dekat maximum height dah. Dia dah keluar daripada gravitational field. Jadi lagi satu awak kena tahu, dekat infinity point ni awak punya gravitational acceleration awak pun adalah kosong. Okay, sebab dia dekat infinity. Infinity ni kita tak tahu pun dia kat mana. Dia somewhere very far away. Okay, yang tu je kita tahu. Maybe kalau korang suka tengok cerita Avengers ke, maybe don't know, tak apalah. Miss merepek je. Okay, setakat ni boleh faham? Okay, Miss nak korang salin ni dulu. Once you guys dah tahu, dah salin, bagi tahu kat Miss. Okay, dia akan tengah terapung.
Okay, dia tengah floating lah. Okay, kalau once you guys are done, do let me know ya. Okay, dah ke? Belum. Dah Miss. Yang lain? Dah Miss. Dah. Okay, sekarang Miss nak korang tengok betul-betul, faham betul-betul, okay? Sekarang macam mana kita nak derive? Okay, sekarang kita nak derive. Kita nak derive apa? Kita nak derive equation for escape velocity. Okay, escape velocity. Okay, macam mana kita nak derive dia? First step kita akan guna principle of conservation of energy. Maksudnya, submission of energy initial sama juga dengan submission of energy final. Okay, so contohnya awak nak hantar roket lah, awak nak hantar roket ke infinity point. So, secara initial dia, awak akan ada kinetic in energy initial dan juga potential energy initial lah. Okay, ini adalah formula asal dia. Okay, kinetic, initial kinetic energy tambah dengan initial potential energy equals kepada final kinetic energy tambah juga dengan potential, final potential energy. Okay, so kinetic energy. Apakah formula untuk kinetic energy? Anyone? 1/2 mv square. Very good. So 1/2 mv square. Tetapi V ini akan jadi escape velocity. Okay, dan apakah formula untuk gravitational potential energy yang awak belajar tadi? Apa formula dia? Negatif GMM. Okay, very good. Negative GMM over R. Kenapa ni? Negative GMM over R. Sekarang my question, dia akan ada final kinetic energy ke tak ada? Cuba tengok dekat infinity. Sekarang ni at infinity tau dia punya final. Ada ke tak? Cuba tengok potential energy dia ada ke tak ada? Tak ada. Kinetic energy? Tak ada. So benda tu semua jadi kosong lah kan? Okay, sekarang Miss akan bawa negatif ini ke belah sana untuk positifkan dia. So Miss akan dapat half mv escape velocity squared equals to GMM over R. Kiri kanan sama Miss boleh potong. Apa Miss boleh potong? M kecil. Okay. Test mass. Miss boleh potong test mass. Jadi awak akan equals to ni lah. Okay, half VE squared GM over R. Sekarang Miss nak escape velocity je. Macam mana Miss nak susun equation ni balik? Apa yang Miss kena buat? Darablah 2 ke sana. So, darab 2 ke sini. Sekarang, Miss akan bawa square root ni ke belah sana. So, bila bawa square, okay, dia akan jadi square root. Okay, boleh? Okay, boleh faham tak? So, this is escape velocity. Okay, inilah escape velocity awak. So, korang tulislah V escape velocity equals to 2gm over R. Dan unit dia adalah meter per second. Okay, so tulis. Okay, Miss kecilkan sikit supaya korang nampak. Okay, no, I cannot do that. Okay, boleh nampak ke? Okay, boleh lah tu. Alright, next. So, awak akan dapatlah. Awak tahu. VE adalah escape velocity
And then G adalah universal gravitational constant. M adalah point mass. R adalah distance lah. R adalah distance. Distance from the center ataupun awak cakap distance between point mass to test mass. Okay, boleh? Boleh Miss. Alright. Okay, Miss nak tanya secara jujur, faham tak derivation ni? Dia senang je, dia ada berapa step? Okay, the first step awak kena tahu adalah formula ini. And then yang ini. Lepas tu dah matematik dah. 2 step je korang kena tahu. Okay, sekiranya awak dah siap salin dan awak faham dengan derivation ini, tekan nombor 1 di chat box. Sekiranya awak dah salin tapi awak masih tak faham, tekan nombor 2 di chat box. Okay, very good. Tak susah sangat kan derivation dia? Okay je kan? Boleh lah. Okay, boleh lah. Okay, so one more thing yang Miss sangat-sangat pentingkan sekarang. Ini akan guna untuk semua. Tak kira lah contohnya awak ada Mercury, Mars, Venus, wherever planet it is. So kita nak cari escape velocity, kita pakai je formula ini. Okay, contohnya Venus, Mercury, Mars, Jupiter, Saturn, whatever lah. Miss, Ya, Anis? ada orang tanya jawapan last tu yang kuning tu ke? Jawapan dia yang last kuning ni. 2gm over r. Dapat tak? Ini last. Ini je last derivation dia yang kita nak. 2gm over r. Siapa yang tanya tu? Miss tak tengok chat box Sira. sekejap ya. Oh Sira, yes Sira. So jawapan yang kuning tu sama je dengan yang ini. Miss tulis balik je dalam kotak ni. So dia sama je. Miss, Ya Fong? R is the distance between point mass and test mass. Is it? Yes, between point mass and test mass. Okay, thank you. Miss macam pemalasan tak tulis, Miss anggap cukup orang tahu ya. Tulisan Miss hodoh betul. Okay, boleh ke guys? Boleh Miss. Okay. Once you guys are done, do let me know ya. Okay. Ladies and gentlemen, may I proceed? Yes Miss. Okay, I proceed ya guys. Boleh Miss. Alright, this one kita nak derive escape velocity juga. Okay, we are going to derive the escape velocity. Derive escape velocity. Tapi dia special sikit. What do I mean by it quite special? Yang ini kita akan derive bila test mass awak tu berada atas Earth surface sahaja. Atas Earth surface sahaja. Bila awak punya test mass berada dekat atas permukaan bumi sahaja, awak boleh guna formula ini. Ya, contohnya awak ada satellite dekat atas permukaan bumi. Baru awak boleh guna cara ini. Earth, okay? Dia tak cakap Mercury, dia tak cakap Venus, dia tak cakap Mars, dia tak cakap Saturn, Jupiter, Sun or whatever. Dia cakap Earth. So nak tak nak, Miss nak korang bulat dia banyak kali. Earth sahaja ya. Okay, so daripada escape velocity tu, sebab tu Miss kata kalau Miss jadi korang, tak kisah apa-apa pun Miss akan pakai balik yang the first formula ni. Tapi Miss kena ajar, so Miss ajar je ya. So,
kita tahu the escape velocity punya formula adalah 2gm over r square root. Okay, so this is the first equation. Dan kita tahu kalau formula gravitational acceleration dia adalah gm over r. Okay, gm over r. Okay, cuba tengok apa yang korang ada sama. Okay, yang korang ada sama adalah gm. Okay, gm. Jadi Miss akan susun equation ini, dapatkan dia gm equals to agr. agr. Oh, sini ada squared, maaf lupa, agr squared. Okay, dan macam Miss cakap kat korang, ini adalah cara penulisan sahaja. Gravitational acceleration sama juga kalau awak nak tulis G pun tak ada masalah. So kedua-dua ini adalah gravitational acceleration. Okay. So, jadi Miss akan tukar AG ini dengan G. So awak akan dapat GM equals to GR squared. Okay, so this is the second equation. So what we are going to do now, we are going to substitute equation 2 into equation 1. So nampak tak GM? Okay, GM. Kita akan substitute dia. So bila awak substitute dia, awak akan dapat escape velocity equals to 2gm, substitute dengan gr squared over r and then square root. So atas bawah sama boleh potong. Kita boleh potong 1r. Okay, bila potong 1r, awak akan dapat 2gr. Okay, akan dapat 2gr. So inilah formula akhir dia, iaitu 2gr. So Miss akan tulis balik formula itu kat sini. So VE equals to 2gr. So unit untuk escape velocity semuanya adalah sama, iaitu meter per second. Not only for escape velocity, tapi untuk semua velocity unit dia adalah sama. Okay, boleh ke? Boleh, Miss. Susah ke senang nak derive ni? Boleh. Boleh je kan? Korang hebat. Matematik 30 page kan? Homework. So setakat Miss aja derive ni, tutup mata je. Jangan disuruh. Okay, once you guys are done, awak boleh try example 10. Okay, Miss punya target hari ni adalah sampai example 11 je. Oh, hari ni Miss lupa nak panggil nama. Okay, sekarang Miss panggil nama ya. Okay, Adam okay? Yes, Miss. Adina Imana? Okay, Miss. Adi Syafiq? Adi? Okay. Aiman Hakimi? Okay, Miss. Ainatul Hidayah? Okay, Miss. Aini Khadijah? Okay, Miss. Alif Syafiq? Okay, Miss. Alisa Sofia? Amira Hanan? Okay, Miss. Khairul Amri? Okay, alright. Ani Zulaika? Okay, Miss. Asfa Nazira? Dia tak cakap okay pun, dia buka mic tu dia tutup. Okay, Dania Sofia? Okay, Miss. Daniel Hakim, tak dengar suara hari ni. Okay tak? Oh, okay. Alright, Dennis Ikhwan? Okay, Miss. Darshan? Okay, Miss. Faizatul Azira? Okay, Miss. Fong? Okay, Miss. Okay, now korang tengok example 10 Andi. Andi Azim. Tak dengar Andi. Okay. Alright, okay. Ikmal Amin. Okay, Miss. Joa Khaled. Nurul Ajwa. Saya dah okay, Miss. Oh, okay. Tadi tak okay ke? Okay. Aku Bujing. Okay, Miss.
Miza Nabiha. Afif. Afif okey tak Afif? Hilang pula dia. Afif. Gone by the wind. Ani Abkori. Oh, laju dia. Okay, Azlan. Okay, Miss. Daniel Ramli. Zahir. Okay, Miss. Okay, Hafiza. Okay, kalau siapa yang dah start example 10, pergi terus example 11. Lagi Miss bincang sekali. Izati Syazwana. Jahira. Okay, Miss. Khalish Rose. Okay, Miss. Rabiatul. Okay, Miss. Alright, Rabiatul. Lisa Abu Bakar. Okay. Okay, Nurin Jessinia. Okay, Miss. Nurul Izzati. Are you okay? Okay, Putri Alia. Sharifah Nur Afika. Okay, Miss. Sira. Syafiq. Muhammad Syafiq. Okay, Miss. Alright, jarang boleh dengar suara dia. Syahida Ridat. Okay, Miss. Syuhada Omar. Okay, Miss. Okay, Tu Yitian. Okay, Miss. Alright. Afif, are you there? Yeah, Miss. Okay. Ingatkan hilang dah. Okay, another one. Nurul Izzati. Okay, 3.50 Miss bincang ya. Miss habiskan example 10, example 11. Okay, example 11 bawah ni. Okay, example 10. So guys, dah dengar ke ura-ura nak kembali ke matrik? Dah debat dah pun. Ada, Miss. Korang Ambil lecturer hari ni. korang kembali ke? Miss dah confirm ke, Miss? Balik kot. Miss jujur cakap Miss macam kuli je tau, sejujurnya. So I'm not really sure what they are planning. Kita orang tak tahu apa-apa. Yang selalu yang akan tahu librarian, kerani-kerani, pensyarat akan tahu apa-apa. Okay? Miss Just excited prepare. tak nak jumpa kita orang? Okay lah, macam Miss nak tengok muka lah. I just really want to know you guys secara physical instead of online. I'm looking forward. Tapi tak so excited Madam Max korang kot buat kata Andi ni. Madam Max tak sabar ni. Oh, korang tak sabar nak bertentang mata lah ni dengan Madam Max. Okay, cool. Semua dah ni Yalah. Cuma it will be much more fun lah if we learn secara physical. Sebab Miss rasa waktu tu Miss lagi boleh tolong korang as in check handout ke, macam waktu korang tengok buat example ni Miss boleh round kat meja tolong korang ke, something like that lah. It will be better if you guys are back here. Penat kan online? Penat lagi penat dari real life ni. Betul, Miss pun rasa penat. Dengan laptop rosak, so macam banyak duit keluar, serius. Macam malas nak fikir. Okay guys, let's discuss example 10. Determine the escape velocity. Okay, one more thing that I need. Mak lupa nak cerita tadi. Okay, untuk chapter 7 ini, kalau soalan itu cakap derive, baru korang derive. Okay, baru derive. Kalau dia cakap calculate. Contohnya dia cakap determine, calculate, find ke. Tak ada perkataan derive,
tak ada perkataan derive, then pakai terus formula. Okay, this is very very important. So tak payah buang masa ya nak derive, pakai terus formula. Bila dia cakap derive, baru derive. Kalau dia cakap tak ada perkataan derive, pakai terus formula. Okay, boleh? So now, okay, good. Determine the escape velocity for a rocket on the surface of Mercury. Okay, kita ada planet Mercury. And then roket itu berada dekat planet Mercury. Surface of Mercury planet. So radius of planet Mercury ini, Mercury planet kan adalah 2440 kilometer. Dan mass dia adalah 3.3 times 10 to power of 23 kg. So dia cakap determine the escape velocity. Nak cari macam mana? Apakah formula escape velocity? Set 2gm over r. Okay, very good Danish. Okay, then kita tahu G adalah 6.67 times 10 to power of negative 11. And mass of Mercury is 3.3 times 10 to power of 23 bahagi dengan R, distance awak. So ini adalah test mass dan ini adalah planet. Jadi kita ambil je radius of Mercury tu, iaitu 2440. Tetapi dia dalam kilometer. Awak tukar dia kepada meter. So square root. So tekan kalkulator, korang dapat jawapan berapa? 4.25 times 10 power of 3. 4.25 times 10 to power of 3 meter per second. Okay, very good. Thank you so much. So inilah dia. Easy peasy, tutup mata pun boleh. Chapter 7 ni kalau Miss jadi korang, Miss fokus lebih. Sebab dia sangat senang. Okay, boleh? Atau tidak? Boleh. Alright. Assignment kita chapter 7 ke? Siapa cakap? Tak. Tak. Curious Tak. Belum. Nanti Miss cerita ya. Miss tak nak pening-pening lagi. Nanti Miss cerita. Okay, may we proceed? Boleh kita proceed guys? Boleh Miss. Okay, nak habis cepat kan? Okay, example 11. Okay, dia cakap apa pula? Dia cakap a spacecraft departs from the surface of Venus. Okay. So women are from Venus. Okay, so dia adalah Venus. So dia akan ada spacecraft. I don't know how to draw spacecraft. Okay. Okay, so spacecraft tu dia akan depart from the surface. Okay, so ini surface awak lah. Surface of Venus tu. Dengan velocity of 1.04 times 10 to power 4 meter per second. So maksudnya sekarang velocity ini adalah dia punya escape velocity. Escape velocity. The mass of Venus, mass dia adalah 4.9 times 10 to power of 24 kg. Determine the radius of this planet. Dia minta kita cari radius of Venus. Lagu mana nak cari? Macam mana nak cari radius of Venus? Apa formula escape velocity? 2gm over r square. Okay, very good. So escape velocity is given in the question. So escape velocity adalah 1.04 times 10 to power 4. And then 2 times 6.67 times 10 to power of negative 11. Kita masukkan maklumat yang kita ada ya. And mass of Venus is, kejap apa Miss merepek ni. Okay, dan mass of Venus is 4.9 times 10 to power of 24. Dan kita sebenarnya nak cari distance dia. And distance dia adalah sama dengan radius of Venus. Okay, so distance dia sama dengan radius of Venus dan square root. So macam mana kita nak cari R? Okay, mari saya nak ajar korang matematik. So kalau korang nampak ada square root ini dan korang tengok R, korang ada square root. Jadi korang square both side. Okay, square both side. And then square dengan square root ini boleh pangkah. Jadi korang akan dapat 1.04 times 10 to power of 4 squared
darab dengan 4.9 times 10 to power of 24 bahagi dengan R. I think from here awak dah tahu dah macam nak dapat R. Susun je equation balik. Tekan calculator dan R korang akan dapat berapa? 6.04 times 10 power of 6 meter. Okay, mantap Danish. Thank you so much. Orang panggil awak Danish ke Ikuan ni? Danish. Danish, alright. Dulu Miss pun ada satu student nama Danish. Memang mantap. Okay, so boleh ke? Do you have any question? Kids, do you have any question? Tidak. Tidak. Okay. So ingat ya, kena masuk kelas Miss tau. Nanti bagi tahu kat Ahmad Daniel. Ahmad Daniel dia punya internet problem Okay, kejap je. Miss nak hantar link. Okay, korang please fill in the exit ticket. Okay, tolonglah isi. Ni adalah part of your attendance tau. Sebab Miss perlu tahu. Okay, that's all from me. If you have any question, you can stay. If tak ada question, thank you everyone. Assalamualaikum. See you tomorrow. Thank you, Miss. Thank you, Welcome. Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you. Alright. Thank you, Miss. Alright, Thank you, Miss. welcome. Okay. Alright, welcome. Isi exit ticket Thank you, dulu Miss. tau. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome Daniel. Miss, Ya Daniel. sorry tau sebenarnya saya masa lambat. Saya baru bangun. Miss dah agak dah. Okay, awak terlepas kat mana? Uh, Awak Okay, Miss nak tanya, example 6 tadi awak sempat tak? tak. Okay, Miss kena ajar balik. Yang lain? Tak apa Miss. Nanti dia Yang mana? tengok recording. Tengok recording Okay, nanti Miss upload recording kat awak, okay? Okay. Alright. Sorry Miss. Thank you. No worries, okay. Miss tak ada exit ticket ke? Ada, Sira ni. Okay, yang lain ada soalan? Miss, Ya, saya. yang example 10 tu. Miss, Yang Miss dengar. Korang cakap. Okay. Mana example 10 Okay, yang ini. yang ni kan dia bukan formula yang square root 2GR Mana boleh Miss pukul lawak nanti. Tak ada lawak je. Yang ini Miss dah cakap. Dia daripada Earth, bumi. Sekarang kita tengah buat apa? Kita tengah buat Mercury. Ya, sebab itu Miss cakap. Walaupun awak tengah guna Earth, awak pakai je formula yang the first one. Okay. Okay, boleh? Boleh. Thank you. Alright, welcome lagi. Miss, boleh tak terangkan balik example 6 tadi? Boleh. Okay, example 6 panjang. Okay, Miss nak tanya. Azlan dengan Fang dengan Alif ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okay. Fang, do you have question? Yes, but out of topic. Out of topic? Okay, what do you mean by out of topic? The escape velocity is like the rocket need to go outwards or go around the planet. Only it can escape from the. For all. Escape velocity is for all. For it to go around the planet, to orbit the Earth, and also for it to escape from the Earth. So Boleh if faham the tak? rocket is going 90 degree outwards, is it considered as escape velocity too? Yes, it is. Okay, this is simple. You imagine like this, Okay, for example, you're an astronaut. Okay, welcome Shafiq. Okay, Alif. Okay, for example, you're an astronaut. So you're in the spaceship. Okay, so you are going into the outer space right now. So when you are going to the outer space, we need one velocity, as we may call the minimum velocity, or we call it escape velocity for Earth to go to the outer space. So it does not matter whether your rocket is going to orbit the Earth or is going to somewhere else. Is going to be escape velocity. It's just like the minimum velocity required to escape. That's the statement. Okay. What do you mean by the 90 degree? It's like because
if a satellite is going at a velocity higher than the escape velocity, then the satellite will just fly away, isn't it? Yeah. So if then only dia boleh buat the trajectory motion, the trajectory baru dia boleh orbit the earth properly. It's just like escape velocity is just minimum velocity to escape only to escape. So once they are going into the orbit, they need another velocity. Tapi kita still panggil dia escape velocity jugalah. It must be higher compared to the in order for it to orbit the earth, dia punya velocity kena higher than escape velocity now. You get the concept? Ke you confused? Mesti macam confused pula. I mean, the escape velocity is v or vy. I mean, What do you mean? I mean, if a rocket is escaping Earth, then if it's going at an angle, then the escape velocity is the v or the vy. V or VR? V or vy. No, it's just normal. Okay, I show you something. You wait. I think I can share the screen from here. Okay, escape velocity ni dia macam ni je. You wait for a while, I don't know whether I can share screen or not from here. Kejap ya. So escape velocity is something like this, Dia akan escape but it will not make an orbit pun. Dia tak akan orbit the earth tu. Dia akan escape je dulu. Can you see the picture? Yes. So it's something like this. So what do you mean? I need to understand apa yang you cuba maksudkan. It's not orbital velocity. It is escape velocity. Maksudnya dia tengah escape from the, contohnya Earth, Mars or anywhere. Is it just now the picture? I mean, can you scroll out a bit? I scroll out a bit. Okay. Let me see which one. This one? The fourth one. This one? Bottom. Bottom? This one? Is it this escape velocity? Yes, it can be your escape velocity, correct. Yes, correct. So it should be 90 degree, I mean, going upwards. Yeah, going upwards is 90 degree. But after you are out from the outer space, it's not going to be 90 degree anymore. Dia akan ada trajectory. Something like this. After, maybe you go up, you go out from the earth, you escape from the earth, for example, 90 degree. But after that, you akan make a trajectory. So? Okay, boleh faham ke? Okay, nanti you tengok balik ke? Nanti Miss check balik juga. Boleh ke? Okay. I don't want to you aja benda sesat pula. Okay, but you can have a look as well. Then if you have anything, just text me, okay? Okay, thank you, Miss. Alright, welcome. Okay. Miss nak tanya. Okay, ya Azlan. Yang tadi question 5 dengan 6 tu kan? Yang M besar tu Miss ambil mass Earth ke apa Okay, awak kena faham satu benda tau awak. Macam mana Miss nak resume Okay, awak kena faham satu benda. Okay, M besar, mass kan? So kalau M besar tu dia adalah point mass. Okay, point mass tu contohnya macam apa? Okay, Miss tunjuk contoh ke awak Azlan. Awak baca kat Miss Okay, contohnya Miss ada Earth. Okay, contoh Miss ada Earth. Okay, lepas itu Miss akan ada satellite. So sekarang satellite yang tengah mengelilingi bumi kita. Jadi, yang mana point mass, yang mana test mass? Di center tu point Miss. Ya, ini adalah point mass. So point mass dia adalah M besar. So ini adalah test mass. Dia akan jadi M kecil. Okay, sekarang contohnya macam case kalau kita ada Earth. Betul tak? And then kita ada moon. Okay, sekarang Miss nak tanya, mana satu awak punya test mass, yang mana satu awak punya point mass? Yang moon tu test, yang Earth tu point. Very good. So kalau test mass dia adalah M kecil. Kalau point mass dia adalah M besar. Okay, boleh faham Azlan? Boleh. Alright. Okay, boleh ke? Alright, welcome. Alright, so I ni Khadijah. Miss nak ajar awak example 6. Miss minta maaf lambat pula. Tak apa Miss, tak apa. Okay, mana yang awak kurang faham, kurang jelas? Yang apa tu yang dekat gambar Raja tu tak reti nak
Tak reti nak ni. Okay, Miss lukis balik ya ke awak. So, ini adalah A. Ini adalah B. Betul tak? Okay, lepas tu dia ada line. Lepas tu dia cakap along the line ini akan ada satu point. Contohnya point C. Daripada B Dia kata daripada B tau. So dari B. So ada point C. So dekat point C ni dia cakap dah jarak daripada A ke B berapa? 5 kilometer. Jadi dia sebenarnya nak kita cari jarak C. Tapi dari mana? Dari B. Jadi kalau kat sini X, dekat sini A to C apa dia? 5 tolak X. Okay. Tapi disebabkan dia kilometer, 5 tolak X. Okay, setakat ni boleh faham? Okay, boleh. Okay, lepas tu dia cakap dekat point C ni dia punya net adalah kosong. Jadi kita tahu AG C on B, yang ini adalah AG T on A. So, kita tahu kalau AG C on B ni A ni, kita tahu dekat sini tengah-tengah ni dia memang dah cakap dia AG net dia dekat point C ni adalah kosong. Jadi kita tahu AG net dia adalah tambah, hasil tambah. Jadi dia akan ambil hasil tambah GCA tambah dengan AGCB. Cuma bezanya sekarang adalah AGCB awak adalah positif sebab dia ke kanan. AGCA awak adalah negatif. Sebab itu dekat sini dia akan jadi negatif. Dan kita tahu AG net adalah kosong sebab tu negatif AGCA tambah dengan AGCB. Jadi awak akan dapat AGCA equals to AGCB. Okay, boleh faham? Ini. Miss. Ya. Tak faham. Kenapa yang ABCD tu yang kosong? Kenapa dia kosong? Kenapa AG net ni kosong? Bukan. Sebab dia dah cakap. Dan? Ini. Kejap. Tak apa, take your time. Oh, Miss tengah cakap yang kosong tu dekat point C tau. Kat point C tu. AG net dia dekat point C yang kosong. Ni, Miss tarik ni. Nampak tak? Maksudnya yang bila dia kata at which the net gravitational strength is 0 tu maksudnya dimaksudkan kosong lah, bukan AGCD. Ya betul. Okay. Okay, boleh faham? Okay, faham. Ada apa-apa soalan lagi? Tak ada. Okay, daripada sini dah boleh buat sendiri ke? Boleh, Miss, boleh. Alright, okay, mantap. Okay, thank you, Miss. Okay, welcome. Bye-bye. Bye.